Rutin harian saya akan pergi kelas, berjumpa orang. Kalau kulit saya agak berminyak atau kering, saya akan rasa macam oh malas ni nak jumpa orang hari ni. Safi Bakis whitening lotion ni, dia 2-in-1, toner dengan moisturizer. Kulit saya berasa lembap dan cerah sepanjang hari. Selepas saya menggunakan lotion pelembap ni, ia dapat menjimatkan masa saya just keluar dengan muka yang tanpa makeup dan you confident. So saya tak payah nak fikir banyak kali nak makeup ke nak apa ke, saya just pakai, tapkan atas muka, keluar jumpa orang.